Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya berada di Mashhad dan kita akan kongsikan sejarah mengenai tempat ini, iaitu dipanggil sebagai Haruniyah, sempena daripada Khalifah Harun Ar-Rashid. Ikuti pengongsian dalam Universiti Kehidupan. Madrasah dan masjid tidak boleh dipisahkan, sebab dulu bila disebut mengenai masjid adalah satu tempat, maknanya ada aktiviti-aktiviti lain selain solat. Jadi kalau di Malaysia dulu kita panggil masjid jami', begitu juga dengan negara-negara Arab. Kalau masjid itu berfungsi sebagai ada aktiviti pengajian, dia panggil masjid jami'. Sebab itu akhirnya universiti dalam bahasa Arab dipanggil jami'ah. Iaitu mana daripada Masjid Jami', sebab tu daripada Masjid Jami' Al-Azhar, jadilah Jami' Al-Azhar. Masjid Qawariyin, jadilah Jami' Qawariyin dan sebagainya. Jadi di belakang saya ini adalah Haruniyah, iaitu dibina pada zaman Seljuk dan di sini dipanggil sebagai Masjid Madras. Kalau kita panggil Masjid Jami', sini dipanggil Masjid Madras, iaitu masjid yang mempunyai fungsi untuk pengajian agama. Dibina pada zaman Seljuk, diambil sempena dengan nama Harun Ar-Rashid, Khalifah Abbasiyah yang dimakamkan sekitar Mashhad ini. Jadi maknanya kita lihat, maknanya bangunan lama dan diletakkan dalam maknanya heritage ataupun sebagai khazanah negara bagi di sini. Dan kita lihat bagaimana perkembangan Islam, agama dan juga pengajian cukup hebat bagi ulama-ulama yang terdahulu. Universiti Kehidupan, pengajiannya sepanjang hayat.